Tiada kenaikan harga tidak munasabah dikesan susulan penyasalan diesel bersubsidi. Menurut Timbala Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Fuziah Saleh, ketika ini tidak ada sebarang elemen pencatutan dikesan KPDN sepanjang pelaksanaan ops kesan. Kita bercakap berkenaan dengan pasaran ekonomi terbuka. Satu ketika kita import bawang. Kita import bawang 100%. Dan apabila negara pengeluar asal itu menghentikan ekspor bawang, maka tentu sekali harga bawang itu akan meningkat. Ini dalam pasaran ekonomi terbuka, Datuk Yang di-Pertua Yang Berhormat Senator. Jadi apa yang kita boleh lakukan dalam Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan ini ialah memastikan bahawa tiada elemen pencatutan.